Alright, kita ada soalan daripada Nazrul Azri. Bam Rock, review Jon Moxley boleh sebelum saya random shift abang? Boleh, jap, jom kita cari. Okay, ni Sting, bukan. Siapa ni? Bukan. Bukan lagi. Kosong. Semua jari resi ni, dah display ni. Mana? Tu. Right, so ni dia. Jon Moxley ataupun Dean Ambrose dengan belt AEW dia. Nampak ni. Hoi. Juara, sang juara. Okey. So ni dia muka dia. Muka dia memang fui. Seakan dia real . Muka dia seakan dia. Right. So ni dia punya seluar. Fui, memang cun. Jaket dia nampak. So dia tak ada tattoo, kita tak review lah dalam dia. Dia macam biasalah, sendi kat perut semua dia. Okay, alright. So jom kita tengok kotak dia pula. Kotak dia, mana kotak dia? Haa, ni kotak dia. Nampak. The brand Just Suarez Alright, siap ada tantangan dia lagi ni. Cun tak cun? Itu sajalah perkongsian video review WWE figure untuk kali ni. Kalau korang nak tengok figure yang lain, korang boleh drop korang punya request di ruangan komen. AEW figure. So jangan lupa like, follow dan repost video ni. So ni dia. Jon Moxley. Saya Bomb Rock. Assalamualaikum. Bye bye.